Matra sis. Finally got my mesh. Aku pakai dia. Oh lah pak. The grip master. One more. Can I see anything? I conquer mid. Okay. Wait, don't try again. Dah. Dekat tank dorang. Dia tank. Dia top. Sorry. Dia top lah, he paid it. Yeah, still. Siap, dia top. Aku try kau dulu. Butuh kan? Ada dua flag. Dia flag point kau tu. Kata kepala kau apa? Kata kepala kau ada apa? Sekejap, aku ada tiga. Dia top one to that. Thank you. My body one. Left two. Got two. Flag captured. Oh my god! One more. Acik, kau cakap push sik! Dari situ buat pasik! Aku low. Oh. Okay. Aish. Mana dia si? Got one. One more. Teleport. Black pang. Yeah, dia black. Mid tank. Ambil Aziz. Aku tengah kejar ada member dia seorang. Bunny. Siapa dia keluar tu? Bunny. One. Ya host stop. Stop. Adik. Tak adik. Baik adik. Nice. Lepas tak? Flag successfully captured. Fire in the hole. Okay. Flag captured. Jangan kill. Ya, go. Kau mati dah bos, tak apa. Bye, si bye this friend. Oh my god, dia pisah. Eva. Dia aku tak nampak apa tu. Cakap tau guys, skin tu bos. Pakai skin ni. Kata dia. Kata villain tadi. Top dia satu. Di bawah ni lah. Outflag. Oh shit, outflag. Lagging for you. Think so lah. I think they can go top first. I think that. No, just you. Bawa boy.
Dia masuk mid, dia masuk mid. My bacik, my bacik, my bacik. My bacik. Adik. Thank you. Thank you everyone. Hey, thanks. Right hero. Oh, left. Eh, right. Seven, sleep. Dead. Nice. Hold on. No. Play. Meet building button. Yeah. My body. Let's go top. Meet top one. Alamak, budak ni. Tutup sial. Double kill. Okay. Yeah, black one. Narrow one. Mak, yeah, aku ada. Ultra kill. Stop. Grand kill. Come, go. Go, bye, boss. See you. Bye. Follow you. Mahal GP juga. Dua kali kau angkat. Bila kau angkat? Tadi.